Assalamualaikum salam hormat salam keluarga Malaysia saya Wan Syahrina anda sedang menyaksikan inklusif di saluran RTM Berapa tahun terdekat ini kita banyak memberikan fokus kepada COVID-19 dan bagaimana kita begitu mengharapkan ada cahaya yang terang di sebalik di hujung terowong gelap. Waktu ini, tahun ini, pada masa kita telah pun mungkin sudah boleh menerima COVID-19 dan hidup bersama-sama dengannya, rupa-rupanya ombak-ombak susulan yang tercetus daripada tsunami pandemik baru sahaja tiba ke pantai kehidupan kita dan hidup masih lagi sukar. Saya bercakap secara khusus berkenaan dengan cabaran ekonomi dan terutamanya di negara kita. Untuk anda malam ini inklusif membawakan Yang Berhormat Senator Tengku Dato' Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz Menteri Keuangan Malaysia. Apa khabar Dato' Seri? Terima kasih ya. sekali lagi kerana bersama-sama kami dan uh, 2022. Rupa-rupanya Dato' Seri masih lagi satu lagi tahun yang mencabar untuk kita. Dan uh, saya kira antara yang paling utama ialah berkenaan dengan kenaikan kos sara hidup. Ia menekan semua lapisan keluarga Malaysia. Jadi kalau boleh kita tahu sebagai pembukaannya, sejauh mana kerajaan memerhati dan juga berusaha untuk menangani um, isu ini ya. untuk membantu rakyat. Uh, terima kasih uh, Wan Syarina. Um, kalau kita lihat uh, tahun 2022 ini merupakan tahun pemulihan ekonomi kita yang berbanding dengan tahun 2021 dan juga tahun 2020. Kita telah membuka semula aktiviti ekonomi kita dan juga kita telah membuka sempadan antarabangsa uh -huh. kita jadi kita dapat lihat bahawa peniaga-peniaga kita peniagaan uh, telah mula uh, kembali uh, kepada pre ataupun pra uh, pasca COVID-19. Uh, momentum pemulihan ekonomi ini kita dapat lihat ya, dari pada masa suku pertama hari, pada tahun ini tahun 2022 uh, KDNK telah bertumbuh sebanyak 5% uh, dan kita menyasarkan, mensasarkan bahawa tahun 2022 ini KDNK 2, KDNK second quarter, uh, suku kedua pun lebih kukuh lagi sebenarnya daripada KDNK pertama. Jadi unjuran kita masih lagi uh, antara 5.3 dan 6.3% ini unjuran pertumbuhan KDNK pada tahun ini. Uh, jadi insyaAllah pemulihan ekonomi ini jelas uh, bukan dari segi KDNK tetap malah dari segi uh, pekerjaan juga. Kadang, -kadang pengangguran kita pada bulan Mei 2020 adalah pada tahap 5.3% dan sekarang ini adalah 3.9% sasaran kita sebenarnya 4% jadi kalau kita lihat di sini memang ekonomi kita menunjukkan tanda-tanda pemulihan tetapi seperti yang Wan sebut tadi ekonomi global semakin mencabar konflik Ukraine dan Rusia mengakibatkan kenaikan harga-harga bahan mentah bahan mentah especially terutamanya uh, minyak dan sebagainya ya arang batu um, dan juga kita dapat lihat apa yang berlaku di China ya uh -huh. um, di mana um, polisi di negara China mengenai covid ni dia zero tolerance uh -huh. kan uh, kepada covid dan ini sedikit sebanyak telah mengganggu rantai yang bekalan dan negara China adalah penting uh, kepada uh, trade kita ya dia adalah negara terbesar Uh, trade dengan Malaysia ya yeah. dan juga uh, kalau kita lihat dari inflasi tadi Wan ada hmm. uh, menyebutkan mengenai inflasi uh, pada tahun ini uh, untuk Malaysia juga dijangka Uh, kadar inflasi adalah antara 2.2 hingga 3.2% uh -huh. ya uh, dan kita telah uh, melihat tem pada tempoh 6 bulan pertama tahun 2022 kadar inflasi lebih kurang 2.5% uh, ini maknanya kita selaraslah dengan unjuran rasmi um, dan kadar inflasi di Malaysia berbanding dengan negara-negara lain jauh terkawal ya uh -huh. uh, kalau kita lihat di negara-negara maju seperti Amerika Syarikat dan Eropah telah lebih kurang 9% ya, sekarang dan juga negara-negara jiran kita ya Filipina, Singapura dan Thailand juga telah mencecah 6% oleh sebab itu kita salah satu sebab mengapa Malaysia dapat mengawal kadar inflasi yang tidak begitu tinggi berbanding dengan negara lain ialah kerana subsidi kita, uh -huh. kerajaan telah membuat keputusan uh, untuk uh, menaikkan uh, kadar subsidi supaya dapat membantu uh, rakyat kita. Uh, sebagai contoh, kalau kita lihat uh, minyak kita, mm -hmm. ya, RON95, minyak yang kita isi dalam kereta kita ini, ya, um, harganya masih RM2 di mesin ya, dan um, bulan lepas ke bila-bila bila pun memang masih lagi RM2.50 kerana kita ada ceiling hmm. uh, RM2.50 uh, kalau kita tengok sebenarnya harga satu liter tu ialah lebih kurang RM4.70 uh, seliter ini bermakna setiap liter yang kita isi ya, dalam kereta kita atau motosikal kita kerajaan Tampung sebanyak RM2.65 ya lebih dari separuh lebih dari separuh, betul dan harga ini uh, dikekalkan kerana uh, kita naikkan uh, subsidi kita jadi subsidi petrol produk-produk petroleum ni dianggarkan lebih kurang 30 atau sampai 31 bilion ringgit pada tahun ini. Subsidi ini untuk semua bukan saja untuk golongan B40 dan M40 tapi juga golongan T20 dan sebenarnya golongan T20 ni adalah penerima manfaat terbesar subsidi. Dan subsidi ini bukan saja subsidi RON95 tetapi hmm. juga kita dapat ya kita lihat dengan bahasa subsidi minyak masak ya subsidi minyak masak yang 25% per, per keji ya subsidi minyak masak pun akan mencecah 4 bilion ringgit dan sebelum ini kita tidak pernah pun memberi subsidi ayam dan telur ayam dan telur subsidinya akan mencecah 1.1 bilion ringgit sebelum ini pun kerajaan tidak pernah memberi subsidi elektrik subsidi elektrik pun akan mencecah 5.8 bilion ringgit jadi subsidi-subsidi ini akan mencecah Uh, 77.7 bilion ringgit tetapi saya rasa mungkin dengan kadar uh, cara kita ber, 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 nak membantu rakyat ini mungkin akan uh, sampai uh, 80 bilion ringgit uh, pada uh, tahun ini. Ini subsidi sedikit, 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 sedikit yang besar inilah yang telah dapat membantu kita uh, mengelakkan ada inflasi yang terlalu tinggi uh, untuk negara kita. Mm -hmm. Tapi dalam masa yang sama juga um, kita perlu untuk memahami uh, bahawa peningkatan subsidi yang tinggi akan memberikan uh, kesan kepada hutang negara. Jadi mm, bagaimana betul. dengan situasi ini dan adakah kita sebenarnya dalam keadaan yang masih mampu untuk terus berhutang? Ya, yeah. um, benar uh, memang subsidi ini akan akan mengurangkan ruangan fiskal negara kita ya. Um sehingga akhir Jun 2020 kalau tadi Wan ada menyebut pasal kadar hutang kita, kadar hutang kita uh, di peringkat persekutuan ialah lebih kurang 1.045 uh, trilion uh, ringgit ya. Itu besar hmm. dari segi jumlahnya. Tapi kalau kita lihat daripada segi KDNK ya lebih kurang 63.8% daripada kepada KDNK dan ini masih lagi di bawah had statutori kita iaitu 65% kepada uh, KRNK. Um dan kita lihat eh uh, pada sejak krisis ini kerajaan kita telah memberi keutamaan ya kepada uh, kita fokus balik kepada pemulihan ekonomi. Landasan pertumbuhan kita mesti teruskan. Kita mengumumkan bajet yang mengembang. Kita juga mengumumkan macam-macam inisiatif dan bantuan, pakej rangsangan untuk membantu pemulihan ekonomi. Even kalau kita lihat program vaksinasi, perbelanjaan telah dibuat. Jadi kita tidak mahu dari segi pembantuan itu ...dikurangkan pada masa uh, rakyat memerlukan. Uh, namun begitu seperti saya sebut tadi um, subsidi itu dah mencecah 80 bilion ringgit. Mm -hmm. um, if, kalau kita lihat dari laporan itu konteks ya. Um, perbelanjaan pembangunan pada tahun ini uh, peruntukan yang diberi ialah 76 bilion ringgit. Jadi perbelanjaan subsidi lebih daripada perlukan perbelanjaan pembangunan ini. Perbelanjaan pembangunan ini nak membina sekolah, jalan raya, hospital dan sebagainya. Um, sebab itu amatlah penting untuk kerajaan uh, dalam jangka masa panjang ya, merangka mekanisme subsidi yang lebih uh, bersasar supaya kita memberi manfaat ...kepada mereka yang betul-betul memerlukan. Ini jangka masa panjang. Perjimatan tersebut yang kita boleh gunakan... ...ialah kita boleh gunakan untuk mereka yang betul-betul memerlukan... ...dan juga untuk pembelanjaan pembangunan yang memang negara memerlukan. Contohnya dalam pendidikan, sektor pendidikan, sektor kesihatan... ...dan juga pengangkutan awam. Okey. Um baru-baru ini antara perkara yang disebut uh, rakyat jugalah berkenaan dengan peningkatan OPR um, oleh bank negara ke 2.25%. Hmm. Jadi untuk kita memahami yang ini uh, pula Datuk Seri bagaimana sebenarnya uh, kenaikan OPR ini membantu dalam mengurangkan uh, tekanan inflasi kepada negara. Ya. Yeah. Uh, sekali lagi saya ingin uh, kita nak buat perbandingan dulu mm -hmm. sebelum saya menjawab soalan itu. Mari kita bandingkan dengan negara uh, maju seperti Amerika Syarikat. Uh, Amerika Syarikat pun sebenarnya dah menaikkan kadar uh, faidahnya secara mendadak lebih kurang 225 mata asas ataupun 2.25% lah, uh, pada tahun ini uh, kerana nak menangani langkah menangani uh, kadar inflasi yang begitu tinggi di sana ya, 9% uh, di, di Amerika Syarikat. Uh, kadar faedah ini sebenarnya memang boleh digunakan sebagai salah satu tool atau salah satu senjata uh, yang boleh uh, membendung inflasi. Tetapi uh, langkah kadar faedah yang secara mendadak ini uh, selalunya akan membebankan peminjam dan, dan akan Meningkatkan uh, ekonomi pun uh, lebih pelahan. Ya, Itulah. Tetapi tidak Amerika Syarikat tidak ada uh, pilihan. Uh -huh. uh, bagi Malaysia sebarang langkah sebelum itu saya nak menerangkan bagi Malaysia sebarang langkah mengenaikan OPR ni adalah dasar monitori. Ya, Dasar monetari ini ialah dasar yang ditentukan oleh uh, bank negara Malaysia ya, uh, dan dia adalah Uh, monetary policy committee ini ah uh, adalah bebas uh, daripada kerajaan uh, dan dia mengikut undang-undang sedia ada jadi kita di kerajaan tidak uh, boleh menyelaraskan keputusan uh, kenaikan OPR uh, kerana bercanggah dengan undang-undang ya mm -hmm. uh, dan selain itu akan mengganggu apa menjejaskan integriti pasaran jadi, di MPC ataupun Monetary Policy Committee atau dalam bahasa Malaysia, jawatan kuasa dasar Mon monetary ini dia akan merumuskan uh, dasar monetary uh, untuk mengekalkan kestabilan harga contohnya uh, dan juga memastikan kira pertumbuhan ekonomi kita kekal dan kekal mampan lah. Ya, yeah, long term sustainability. Apabila ekonomi kita sebelum pasca COVID-19 tu, kadar OPR sebenarnya telah lebih 3%. Pada masa satu pada satu masa dia mencecah 3.25%. Mm -hmm. uh, sekarang ni lepas kenaikan 25 batas asas ni, Um, kadar OPR kita ialah 2.25% masih lagi rendah berbanding dengan sebelum pasca COVID-19 ya, 3% jadi tahun dari 2012 sampai lah tahun sebelum pasca uh, COVID itu memang dalam 3% kini ekonomi kita berada dalam landasan pemulihan saya dah sebut tadi KDNK kita pada suku pertama 5% KDNK kita pada suku, masa, suku kedua pun akan uh, menunjukkan pertumbuhan yang lebih daripada suku pertama jadi uh, kita dapat lihat aktiviti perbelanjaan isi rumah pun pembelian aset aktiviti, aktiviti pelaburan dah dah kembali uh, pulih kalau uh, lihat daripada segi uh, pembelanjaan runcit contohnya ya um, memang lebih besar uh, daripada sebelum uh, pasca Covid-19 jadi kita lihat kadar inflasi memang masih lagi terkawal uh, di seperti saya dah sebut tadi pada 6 bulan pertama 2.5% jadi kalau berdasarkan faktor-faktor ini uh, Bank Negara telah mengambil keputusan untuk uh, melaraskan kadar OPR ni secara beransur-ansur. Ya, jadi dia naik sikit je, 25 mata base. Uh, 25, uh, mata asas sebelum ini dan naik lagi 25 mata asas. Kerana sebelum ni 1.75 naik ke 2, lepas tu naik ke 2.25%. jadi hmm. Dia tak naik terus macam negara-negara lain sampai 3-4%. Ya. Um, dan dasar kerajaan menerusi bank negara uh, berpandangan bahawa kenaikan kadar OPR ni tidak akan memberi kesan uh, yang ketara di mana satu uh, 1 per 3 uh, pinjaman ...oleh golongan B40 ini adalah kadar tetap sebenarnya. Hmm. Ya, dan juga yang terdiri kebanyakannya daripada... ...hutang-hutang uh, kereta hmm. dan juga pinjaman peribadi. Ya, dia punya rate itu fixed rate. lah, ya. Dia hmm. tidak akan ter begitu terkesan. Uh, pada masa yang sama, kerajaan kita telah menyatakan bahawa... ...sebarang uh, pelarasan dasar monetari pada masa hadapan ini... ...akan dilaksanakan secara terkawal dan berasur-asur. Itu yang uh, Bank Tenggara telah memberi uh, uh, pengumuman kepada kita. lah, Tapi dari sudut dasar... Um, You know, to, daripada uh, kerajaan yang uh, point of view, uh, kita uh, our fiscal policy uh, yang telah uh, juga akan membantu ekonomi kita. Mm -hmm. okay. mm. um, Satu lagi perkara ialah nilai uh, ringgit berbanding mm. dolar Amerika Syarikat mm. dan orang memerhatikan kejatuhan nilai ringgit ini mm. dan tertanya-tanya adakah trend ini akan berterusan dan apa yang kita buat untuk uh, mengukuhkan semula nilai ringgit kita. Yeah. Ya, masalahnya kita selalu banding ringgit ni dengan US dollar. Tapi kita tak berbanding ringgit dengan Uh, mata wang mata wang asing yang lain ya. Memanglah kalau kita membandingkan uh, ringgit dengan US dollar, ringgit telah terkesan ya akibat uh, pasaran kewangan global yang terus uh, uh, mengentak ni sisi tightening global financial condition. Saya tadi baru sebut bahawa kadar faedah Amerika Syarikat naik sampai 225 mata asas. Ya, jadi oleh itu banyak uh, itu menguatkan lagi uh, mata wang uh, US dollar uh, dan pelabur juga you know, perlu berhati-hati dari segi apa yang berlaku di Rusia dan Ukraine risiko di sana dan juga pertumbuhan global ya? jadi namun situasi ini kalau kita lihat bukan sahaja menjejaskan mata wang kita tetapi juga mata-mata uh, wang -wang asing yang lain kalau kita lihat daripada uh, saya ada data sini 3 Ogos yang itu uh, Yen telah jatuh 14%, uh, Pound Sterling jatuh 10%, Euro jatuh 10%, Won Korea jatuh 9%, Peso Filipina pun jatuh tajibat, menjatuh, menjatuh dolar New Zealand menjatuh. Jadi kita sebagai negara yang kecil, ekonomi yang terbuka memang juga akan terkesan dan kita sebenarnya kalau kita nak bandingkan dengan negara lain uh -huh. ya, kalau kita banding dengan negara lain kita kita telah ringgit telah lebih telah aku mengukuh ringgit getting stronger uh, berbanding dengan yen, berbanding dengan euro dengan pound sterling, dengan korea won, dengan peso filipina dengan thai baht hmm. kita lebih uh, uh, actually strong uh, berbanding dengan mata-mata wang -mata asing ini. Uh, buat masa ini sebenarnya apa yang lebih penting ialah uh, kekuatan asas ekonomi kita our economic fundamentals ya yeah, yang boleh uh, menyokong kestabilan ringgit uh, daripada kejutan uh, dan seperti saya sebut tadi uh, ekonomi kita dah dalam landasan pemulihan yang betul masih lagi di dalam unjuran kita masih lagi uh, antara 5.3 hingga 63% yang mana disokong juga uh, oleh uh, unjuran daripada IMF dan juga uh, World Bank. Jadi kita juga kena lihat pada masa jangka sederhana dan panjang uh, kerajaan juga akan mengutamakan pembaruan struktur ya structure reforms dari segi fiskal dari segi ekonomi supaya kita dapat um, uh, super momentum pertumbuhan ini dapat uh, sustainable lah dan boleh hmm. dapat diteruskan. Baik, secara konklusinya, uh, kita mungkin tidak mengetahui apa yang akan berlaku hmm. pada masa hadapan dan kita tidak boleh mengharap atau menjanjikan bulan dan bintang. Tapi sekurang-kurangnya untuk waktu sekarang ini, kita hmm. berada pada kedudukan yang betul dalam proses pemulihan kita. Mungkin sedikit nasihat, Datuk Sri, kepada para penonton kita uh, untuk mereka merasakan sedikit keredaan dan yeah. kelegaan untuk masa-masa yang akan datang selepas ini. Ya, yeah. uh, kita, uh, Alhamdulillah, Malaysia setakat ini menunjukkan pertumbuhan ekonomi ekonomi yang kukuh yes. dan kita berada dalam landasan yang betul kadar inflasi pun rendah kadar kaedah pun masih lagi rendah tetapi kita mestilah berhati-hati kerana keadaan ekonomi global semakin meruncing semakin menurun jadi kita di Malaysia kita perlu bersedia untuk kalau terpaksa membuat polisi-polisi yang lebih Uh, fokus uh, kepada pemulihan ekonomi kita. Dan um uh, peranan rakyat saya kira perlu bersama-sama dengan kerajaan yes. untuk menjayakan? Betul. Uh, kalau kita lihat sebenarnya uh, kadar pengangguran pun dah turun alhamdulillah. Ya kadar uh, perbelanjaan pun sebenarnya dah naik ada di kita dapat lihat kalau kita pergi ke kedai-kedai kedai-kedai makan bisnes dah back to normal ya yeah. trade kita pun dah mencecah 2 trilion ringgit kita punya perdagangan jadi ini semakin banyak memberi uh, confident kepada pelabur-pelabur juga untuk uh, masuk uh, ke dalam negara kita. Mm -hmm. Okey, um, baik itu rumusannya untuk waktu ini kerana kita uh, menyentuh atau memberikan fokus kepada isu ekonomi dan tindakan kerajaan dalam menanganinya. Uh, Tengku Dato' Seri Utama, Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Keuangan Malaysia bersama-sama inklusif uh, pada malam ini. Jumpa lagi pada lain masa. Terima kasih Datuk Seri kerana bersama-sama kami. Terima kasih juga untuk anda yang menonton siaran ini. Jumpa lagi. Jumpa lagi.